Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mungkin akan memanggil bekas Menteri Kanan Pendidikan Datuk Muhammad Razi Majidin bagi membantu siasatan berhubung projek pencetakan buku JKAF untuk prasekolah bernilai kira-kira RM80 juta. Seribu penduduk di daerah Manjung di Lumut, Perak gembira dan bersyukur kerana dapat membeli beras kampit 5 kg pada harga hanya RM1. Syarikat Perladangan Tenusu Bersepadu Tempatan Farm Fresh Berhad merancang membuka 10 pusat multidimensi di seluruh negara yang memberi manfaat kepada murid kurang bernasib baik. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.